Sepanjang mengikuti kempen calon PAS, Muhammad Nizar Jamaluddin, pelbagai komen dan reaksi rakyat berhubung kekaguman mereka terhadap diri dan peribadi Nizar. Lebih menarik, kekaguman mereka itu bukan sahaja dirasai orang Melayu, malah turut diakui masyarakat Cina dan India. Kami paparkan kepada anda antara komen dan pandangan masyarakat yang sempat kami temui. Memang benar tu sebab ni YB MB besar kita punya. Dia cakap bahasa semua bahasa boleh. Bahasa dengan dia cakap dengan bahasa yang betul. Bahasa betul dengan cakap betul dengan sama rakyat dia elok. Dia elok. Memang orang Cina dengan dia maya suka Nizar. Orang dia ini Cina maya suka sebab dia tamu. Bila masa pun boleh jumpa dia, panggil turun boleh turun, boleh bantu kita. Yang seorang itu memang yang bijak lah. Tak ada kira dia bangsa semua. Dia semua dia ingat dia Nizar dia ingat seorang yang rakyat Malaysia. Dia sokong untuk rakyat. Bukan kata dia ni Cina ke India ke Melayu, tak kira bangsa dia, tak kira bangsa. Memang betul dia memang cakap bahasa Tamil. Dengan macam orang India dia cakap orang bahasa Tamil lah. Saya suka. Bila dia cakap bahasa Tamil dengan you sebagai contoh kan, apa perasaan you ataupun mungkin orang India? Seronok pasal dia boleh faham. Macam kaum India punya hal dia boleh faham. Senang. Tak payah takut-takut. Ada banyak ada. Dalam 10 bulan ni dia buat banyak. Tapi dalam surat khabar tak bagi tahu. Tak bagi tahu. TV ke radio semua tak masuk. Peribadi dia yang baik yang saya tengok bila dia jumpa orang dia mesra. Mesra. Dia tak kira Cina ke Hindu ke Melayu. Dia kira serupa masyarakat Malaysia. Sebab keadaan orang dia satu dia berkebolehan orang yang berkebolehan dengan agama lebih satu. Lagi pula dengan cara kedudukan dia tu dia tak memandang kepada ketinggian pangkat dia. Harapan dia tu boleh bagi dia duduk di atas balik. Kalau MB tu insyaAllah. Sebab kalau kita tengok kalau pakat semua nak jadi wakil jadi menteri, tapi cara tu, penyampaian tu, cara apa nama kongsian kerja buat tu tak sesuai, tak boleh ya. Ini pertama-tama saya harap dulu itulah, mudah-mudahan. Dia baik, sebab dia banyak jaga kita rakyat. Sebab kita rasa minta tolong, dia tolonglah. Mencari keabsahan terhadap segala pandangan masyarakat itu, kami turut menemubual orang yang sentiasa menemani Nizar di setiap program, iaitu setiausaha politiknya, Misbahul Munir. Nizar ni seorang yang mudah mesra, senang berkawan dan dia cukup mudah ingat nama-nama kawan-kawan dia, sahabat-sahabat walaupun baru bertemu. Kemudian dia boleh mengajuk bahasa percakapan orang itu. Saya ni orang Jawa. Dia boleh ajuk bahasa Jawa, jumpa dengan orang Banjar, suku kaum Banjar, dia boleh ajuk. Walaupun soal betul tak betul soal lain lah, tapi dia boleh mengajuk. Sama juga dengan bahasa-bahasa yang lain. Dia cepat boleh mengajuk dan boleh berkomunikasi dengan orang lain. Itu kelebihan dia. Dia boleh berkomunikasi dengan baik dalam bila bertemu dengan orang Tamil, orang Pakistan, orang Sing, orang Cina sekalipun, orang asli pun dia boleh mengajuk dan boleh berkomunikasi dengan baik. Dia baca Al-Quran, tengok audience. Kalau orang Melayu dan apa majlis ni, dia akan baca ayat yang sesuai dengan majlis. Bila ada orang bukan Islam, di mana-mana pun dia akan baca ayat yang sesuai dengan majlis. Kemudian diterjemah, dibacakan ayatnya, diterjemah dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Kemudian ada istilah-istilah yang dia boleh terjemah dalam bahasa Cina, Tamil. Itu lebihnya dia. Ternyata segala pandangan masyarakat yang dipaparkan tadi berasas bukan sekadar mitos semata-mata. Segala luahan tadi hasil daripada pemerhatian mereka setelah 11 bulan berada di bawah pentadbiran Pakatan Rakyat sebelum ini.